kita mengadakan program outreach di dua kawasan di Sungai Asap dan juga di Belaga adalah untuk menyebarluaskan maklumat mengenai proses permohonan kemasukan bagi sesi akademik 2022-2023. Jadi dalam masa yang sama kami cuba untuk mendampingi mereka, memberi maklumat dan juga memaklumkan tentang pilihan-pilihan yang mereka boleh buat dalam tempoh permohonan yang kita telah buka mulai 4 bulan Februari sehingga 31 hari bulan Mac ini. Harapan kami dengan adanya program outreach ini dapat menyampaikan maklumat-maklumat daripada agensi, daripada Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu, Universiti Putra Malaysia Kampus Serdang, daripada Universiti Malaysia Pahang, daripada Universiti Pendidikan Sultan Idris, daripada UITM Cawangan Sarawak dan juga daripada Universiti Malaysia Sarawak. Kita juga menjemput rakan-rakan daripada Politeknik Mukah dan juga College Community Miri. Jadi itulah harapan kita untuk tempoh 2 hari ini, sudah semestinya dengan adanya program outreach ini dapat memberi impak bukan sahaja kepada anak-anak tapi juga kepada pemimpin masyarakat yang boleh berkongsi sama tentang maklumat kemasukan dan juga kemudahan-kemudahan seperti permohonan bagi mendapatkan pendahuluan pendidikan daripada PTPTN. Kami juga memberi ruang kepada tabung amanah bakun yang mana mereka juga memberi penerangan ataupun maklumat mengenai persiapan sebelum untuk mendaftarkan diri apabila mendapat tawaran nanti dari segi bantuan kewangan. Kita ada laluan khas bagi 4 kategori pecalon iaitu terdiri daripada kumpulan B40, orang kurang upaya, atlet sukan dan juga orang asli. So keempat-empat kumpulan ni mereka tidak perlu bersaing dengan calon-calon yang lain. Mereka adalah bersaing dalam kumpulan mereka sendiri yang mana memenuhi syarat minimum. Okey, sebelum ini kita pasti bahawa pada 19 dan 20 Februari yang lepas kita telah mengadakan program Jom Masuk IPT di Kuching, di Borneo Convention Center Kuching, yang mana kita telah menerima hampir 2,000 pengunjung. Outreach program ini iaitu kami mendampingi ataupun terus kepada kawasan-kawasan yang berfokus khususnya kumpulan B40 di Sungai Asap dan juga kawasan Belaga. Jadi itulah antara perbezaan Jom Masuk IPT yang mana kita membuka luas kepada sesiapa saja di mungkin di kawasan-kawasan bandar besar. Tapi bagi program outreach, kami menyantuni sehingga ke rumah panjang di kawasan Sungai Asap baru-baru ini. Terima kasih.